بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Tuan-tuan, puan-puan dan rakan-rakan media sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala kurniaan yang telah diberikan. Objektif sidang media pagi ini adalah untuk memaklumkan pencapaian penganjuran The International Green Tech and Eco Product Exhibition and Conference Malaysia yang ke-11 atau ringkasnya IGEM yang telah diadakan pada 19 hingga 23 Oktober tahun 2020. IGEM telah diadakan selama 11 tahun dan telah mencatatkan pencapaian yang signifikan. IGEM telah berjaya mengukuhkan reputasi yang sangat mengagumkan sebagai satu platform perniagaan dan pameran inovasi teknologi hijau yang terkemuka di Asia. Tahun 2020 sangat mencabar. Pandemik COVID-19 memberi kesan besar kepada ekosistem perniagaan dan pertumbuhan ekonomi negara. Walau bagaimanapun, kita bersyukur kerana IGEM 2020 telah diteruskan dan dianjurkan dengan jayanya. IGEM 2020 melakar sejarah tersendiri sebagai satu platform pameran dan persidangan antarabangsa yang dianjurkan buat pertama kali di Malaysia secara dalam talian dan mengikut norma baru. Kejayaan IGEM 2020 adalah hasil komitmen dan kolaborasi rakan-rakan strategik pelbagai agensi kerajaan iaitu Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI, Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MAIDA, Pertubuhan Pembangunan Luar Malaysia. IGEM 2020 telah mencatatkan peningkatan penyertaan syarikat antarabangsa. Platform penganjuran secara dalam talian membuka ruang yang lebih luas kepada pihak luar, terutama pakar-pakar terkenal dunia dalam bidang teknologi hijau. Mereka terlibat secara aktif dalam sesi persidangan, sama ada secara langsung atau rakaman. Selain itu, para peserta juga telah berjaya meneroka pelbagai peluang dan kerjasama baharu menerusi sistem padanan perniagaan. Justru saya berbesar hati dan gembira mengumumkan IGEM 2020 telah berjaya menjana potensi pelaburan perniagaan bernilai 3.4 bilion dan menerusi penyertaan peserta daripada 79 buah negara seluruh dunia dan seramai lebih pada 15,000 pengunjung telah pun mengunjungi pameran tersebut. Saya mengucapkan syabas dan jutaan tahniah kepada pihak penganjur dan semua yang terlibat dalam menjayakan IGEM 2020. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun menyatakan sikap optimis untuk mendepani pandemik COVID-19 dan cabaran perubahan iklim dalam ucapan perasmian IGEM 2020 tahun lalu. Beliau telah menyeru agar penilaian semula agenda pembangunan negara perlu dilakukan agar lebih lestari berdasarkan pembangunan hijau dan teknologi hijau. Pendekatan teknologi hijau bukan sahaja dapat memacu ekonomi dan kesejahteraan sosial tetapi juga mendorong negara ke arah pembangunan rendah karbon dan lebih ampuh dalam menghadapi kesan perubahan iklim yang berlaku. Tuan-tuan sekalian, Mesyuarat Jemaah Menteri pada 23 Disember 2020 telah bersetuju secara prinsip supaya KASA menyusul perancangan pembangunan kerangka undang-undang perubahan iklim negara yang lebih holistik dan terangkum dalam pelbagai peringkat termasuk kerajaan negeri, pihak-pihak swasta dan organisasi bukan kerajaan. Dalam laporan Third Biennial Update Report atau BOR3 iaitu Kerajaan Malaysia kepada Konvensyen Rangka Kerja Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau United Nations Framework Convention on Climate Change atau UNFCCC di mana langkah-langkah mitigasi dan peringkat nasional telah nyatakan dengan jelas dan ketara. Komitmen kerajaan dalam penerapan amalan kelestarian alam telah ditunjukkan dalam Belanjawan 2021. Kerajaan telah pun bersetuju untuk meluaskan skim pembiayaan teknologi hijau atau GTFSS dengan memperuntukkan tambahan sebanyak RM2 bilion. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selain daripada itu, kerajaan juga bersetuju untuk menerbitkan sukuk hijau yang pertama selari dengan reputasi Malaysia sebagai hub kewangan lestari dan juga memperuntukkan sebanyak RM30 juta bagi menjayakan program SAFE 2.0 untuk mendorong penggunaan peralatan elektrik rumah yang cekap tenaga
dalam kalangan isi rumah rakyat Malaysia. Tuan-tuan sekalian, KASAL sebagai peneraju kelestarian alam sekitar dan air negara akan meneruskan kerjasama rapat dengan pihak industri dan komuniti untuk menangani isu pencemaran. Sebagai contoh, inisiatif pengurangan lambakan plastik sekali guna secara lebih efektif berdasarkan kepada Pelan Hala Tuju Malaysia ke arah sifar penggunaan plastik sekali guna yang telah dilancarkan pada tahun 2018. KASAL juga memberi fokus kepada pembangunan sosioekonomi negara melalui pendekatan ekonomi kitaran atau sekular ekonomi, di mana sumber sisa akan dimanfaatkan sepenuhnya dan digunakan secara berulang kali secara selamat dalam menghasilkan produk, sekaligus mengurangkan sisa di tapak pelupusan sampah atau fasiliti yang berkaitan. Tuan-tuan sekalian, ekonomi kitaran juga mampu merangsang pelaburan awam dan swasta, meningkatkan pendapatan serta membuka lebih banyak peluang pekerjaan selain galakkan kepada gaya hidup hijau dalam kalangan masyarakat, di mana ianya menepati agenda Matlamat Pembangunan Lestari PBB menjelang tahun 2030. Tuan-tuan sekalian, perancangan bagi IGM 2021. IGM akan terus memainkan peranan penting sebagai platform tahunan dan berinteraksi dengan industri, pihak usahawan, NGO dan rakyat secara efektif untuk mengembangkan pembangunan agenda hijau negara. Justeru saya menyeru kepada semua untuk terus menyokong penganjuran IGM 2021 yang akan diadakan selama 6 bulan bermula 1 Julai hingga 31 Disember 2021. Berdasarkan pengalaman dan kerjaan edisi dalam talian tahun lepas, kami menjangkakan bahawa IGM 2021 akan dilaksanakan secara hybrid, iaitu di platform atas talian dan secara fizikal. Tuan-tuan sekalian, sebagai penutup, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih sekali lagi atas usaha, komitmen dan dedikasi semua pihak yang terlibat dalam menjayakan IGM 2020, terutama para penaja iaitu Petronas, Solarvest Group dan British Malaysia Chamber of Commerce. Begitu juga rakan-rakan strategi IGM iaitu Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA dan Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia METRIC, badan-badan bukan kerajaan, kementerian-kementerian dan agensi kerajaan yang lain serta rakan-rakan persidangan dan pihak-pihak media. Komitmen semua adalah amat penting bagi memastikan jenama IGM terus unggul sebagai sebuah platform perniagaan dan inovasi teknologi hijau terkemuka di rantau ini dan seterusnya mendorong pertumbuhan ekonomi negara dan memacu tindakan bersama menangani perubahan iklim. Semoga kita semua berjumpa dalam IGM 2021. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.